Hi, Planet City. Is the update the dog? Dot apa dot? Oh, sini aja. Baik, kita jom. Ayo main Planet City. Ya, ada banyak update. Tapi dua sama. Duk bola. Ini nak tu ni. Oh, jadi baik-baik ah. Belum. Penat. Macam sedih ni. Tak gatal ni awak. Kan jatuh pula anjing. Jom lah. La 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 la. Ada anjing untuk selamatkan kita. Ini tempatnya khusus. Tapi ini yang terbaik. Apa boleh ni? Kenapa saya tak boleh habis naik atas ke bawah?
natin bawat sayin na tsubo natin maasong lalaki ni Yawan. Hindi ka matula. Anjing ka mati. Anjing mo luwa. Anjing! Mati. Saya mati ya doi. Aduh. Ini tak pandai lah. Tapi mesti tak je lah. Jawab dengar balik tu. Kadus. Ciao. Kadus lagi nak. Bye. See you next time. Bye. Bye.